Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua. Macam familiar sangat suara macam ni. Macam familiar eh. Welcome back with me DJ Alin. DJ Fa. In our slot Love Yourself. Yes. So today, as we promised, we bring you two guests. Yes. Siapa tu Fa? Kita nak terus reveal ke? Nak reveal. Okay. Before that lah. This week kita bawa team apa? Itu rasanya Fa yang tahu kan. Betul, Adik tahu. Ya, Adik tahu tapi saja nak test Fa dulu macam mana. Okay. So this week we decide to bring sports. Kita orang bawa sendiri daripada team UIA sendiri. Iaitu Mustang. Tapi sukan ni biar jarang didengar lah. Macam tu. Adik support lah. Macam saya sendiri pun pasal sports ni tahu daripada movie. Tapi daripada dalam jarang lah. Daripada movie pun ada ada yes, sport ada. Yang tu. Movie apa tu? Parasite tu. Kita. 1988 something Wow, memang suka tengok Sunset Legend eh. Ni Lindsay Lohan. Lindsay Lohan. So kalau siapa yang tengok tu macam tu tahu kot. Kita rasa mungkin guest kita tahu kot sebab dia yang main sport tu kan. Mesti tahu. Okay, cuba perkenalkan diri lah. Tak kisahlah siapa-siapa dulu. Nama saya Aisyah Syariman. Nama glamour lah kot. Kalau nama betul Wan Nur Aisyah. Daripada Kuliah of Engineering, major in Biotech. Bayotai. Asal mana? Asal lah. Orang KL je. Orang KL mesti selalu balik. Betul tak? Balik setiap minggu. Okay. Tahun ni 21. Semaya. Semaya. Okay. Lepas tu nak tanya soalan satu yang macam kish klasik sikit. Apa dia? Single ke dah sama dah? Private and confidential. Okay, we started. Alright, okay. Kalau sis pula macam mana? Assalamualaikum. Nama saya Ahna Aliani. Boleh panggil Ahna. Saya daripada Kuliah of Economics and Management Sciences. Saya ambil course accounting. Accounting. Okay, level apa dah? Level 2. So, umur tu? 20. 20, okay. Umur rasa tua pula. Kenapa? Kenapa aku rasa tua sangat kat sini ni? Daripada mana? Asal mana? Asal Shah Alam. Memang dua-dua KL Alam macam ni je. Tak jauh, okey. Okay, nak proceed ke? Nak proceed pasal kita kena bagi tahu dulu. Ada tak cakap lagi dulu pula. Okey, sport apa ke? So, maybe guys kita boleh ceritakan guys apa yang Korang inform. We are representative from IIUM fencing team. Fencing. Okay. Rasanya fencing semua orang tahu it's an Olympic sport. Tapi it's not very well established in Malaysia. Because tak ramai orang main. Maybe because of the cost or tak banyak training center, tak ramai orang promote. But wujud, benda tu wujud kat IIUM ada. Aktif ke? Setiap minggu ada. Setiap minggu ada. So kita nak tanya banyak lagi tentang fencing ni sebenarnya. Tapi eloklah kita berehat dulu. Okay, stay tuned with IIUM FM. Your Campus Radio. Assalamualaikum. Kembali lagi dalam segmen Love Yourself bersama saya DJ Fa and DJ Aline here. Okay. So kita proceed dengan kita punya team untuk minggu ni. Yes. So Aline, apa team kita tadi? Fencing. Yes, fencing. So Kita nak tahulah sebesar sedikit asal usul macam mana fencing ni ditubuhkan dekat UIA ni. Okay, dekat UIA fencing ni dah kalau masuk tahun ni dah 2 tahun. Kira baru jugalah. Sangat baru. Kalau nak banding dengan taekwondo silat, memang fencing paling baru. Dia start semester 2 year 2016-2017. Lepas tu dah 2 tahun je lah. So macam mana boleh tahu, korang tahu pasal fencing club ni ada kat UIA ni? Saya tahu. Korang yang tunggu kan? Tak ada. Okay. Lepas tu saya baru je masuk UIA. Saya dapat tahu daripada Ta'aruf Week. Ada orang promote. So
macam memang komiti fencing sendiri ataupun memang komiti Tawai yang ni yang promote? Actually tak ingat sangat, tapi saya ingat masa lepas briefing pasal Mustang, kat luar tu macam ada booth nak join sports. Mustang so, pun so nampak ada fencing punya booth. So curiosity saja, okay sign up. I see. Okay, kalau macam sis pula macam mana? Saya macam ni sebab saya dah join daripada sekolah. So ada club kat sekolah. And okay, sekolah kita tak ada pun dulu. Kan? Lepas sekolah mana dulu? Rawang kan? Rawang pun, rawang je. Tak ada juga. So coach lama saya, dia macam adalah tanya, eh tak masuk ke fencing KIA sebab coach Fairuz ada ajar kat sana, ada buat, ada buka club kat sana. So saya macam, eh ada ke? So saya macam, saya cari Tan Tak Rufik jugalah. Saya ada isi macam borang, lepas tu submit, and then ada komiti IIM Fencing Club yang contact saya. Okay, sebab dalam tak silap Alin, dalam borang tu dia ada juga tanya macam kriteria-kriteria yang dia nak kan? Lepas tu macam sis letak kriteria macam memang ada memang tulis ada experience lah dalam fencing. Ada experience tu pernah masuk pertandingan apa je. Tak, saya memang first time. Freshie. So dia tak adalah bagi syarat sangat kan? Dia tak macam ada. Open siapa yang nak belajar. Siapa yang berminat lah. Because IUM fencing team dia tak eksklusif, so siapa nak belajar boleh. And then kalau rasa dah cukup confident nak join competition pun boleh. Okay, so maksudnya dah sis berdua ni memang baru lagi lah dalam involved dalam sport ni sebenarnya. Ke memang selama ni sis lama dah lah daripada sekolah menengah kan? Sekolah menengah daripada form berapa? Daripada form 1. Wow, so ni memang dah berapa sangat. Sama ke? Sikit. Macam mana biasa level korang, level skill kat sekolah dengan UIA ada macam mana? Ada lebih advance ke? Skill sebenarnya sama je. Dia cuma kalau basic squat, and then boleh apply basics to time competition. Lepas tu pandai, dia macam banyak self-training jugalah fencing ni. Lessons dengan coach tu macam ada sikit-sikit, tapi banyak self-training juga. So macam once kita sendiri faham game tu macam mana, and kita faham cara nak tackle opponent, so kita boleh main dengan baik lah. So far korang kalau training, ada memang training semata atau ada aim untuk macam ada any competition yang buka ke? Yang competition yang paling terdekat sekarang ni is IPT League. IPT League final circuit ni lah. Bila tu? Dia hujung bulan 10. 27 dan 28 Oktober. So korang join lah. One of the apa orang kata participant. Ahna join. Saya tak nak join sebab dia ada ranking. Ranking berapa sekarang? Ada ranking. So antara semua national fences, athlete fences dalam kategori women's foil, Ahna nombor 7. Hebat tak hebat? Hebat lah. Kalau letak far dekat dalam ranking tu, siang ke 70,000. Kosong tu kalau satu hebat ke atau satu paling tinggi atau satu paling bawah? Satu paling tinggi lah hebat. Yelah tu, cakap kalau tak far nanti mesti dah 70,000 bawah. Starting. Maksudnya macam sebelum 7 tu kalau orang kata macam begini lah, begini level berapa? Oh tak ada. First dia ikut. Yang ini yang ranking competition kan? Dia ikut competition. Macam kalau ada menang competition, dia ada macam markah kredit dekat situ. Lepas tu baru boleh masuk ranking. Okay, so maksudnya memang dah banyak lah join competition kan? Ana dengan UIA baru dalam dua, tiga kali. Semua jadi diajukan oleh club fencing lah. Competition ada yang national level macam Sukip. Ada yang ASEAN University. So macam selalunya outside organizers yang akan organize peringkat nasional, peringkat international semua. So kita orang akan dapat offer daripada coach. Lepas nanti coach akan select. Kalau sis Aisha pula macam mana? Saya hanya pergi competition sekali saja. IPT League Final Circuit tahun lepas. Lepas tu entahlah. Takut nak lajuk lagi. Kenapa ada experience yang macam, oh ya Allah, kecil macam, saya. Rasa down macam tu kan? Macam, lebih kurang macam tu lah sebab setengah fences yang join competition tu, dia bukan fences biasa-biasa je. Ada yang pergi ASEAN Games kan? Yang ASEAN Games yang last year tu. Pernah lawan dengan seorang. So macam, takut tu ada juga sebenarnya.
Okay. So nampaknya guest kita ni banyak lagi pengalaman. Yes, yang pengalaman. Sama pendengar-pendengar kita. So kita nak tanya tak macam mana boleh tiba-tiba rasa minat dengan nak join sport ni. Kita nak tanya selepas ni ke tak ada okay, sekarang? Kita lepas ni lah. Kita rehat dulu. Kita rehat dulu. Okay. Yes. So, kita rehat seketika. Jangan lupa. YMFM, Young Campus Radio. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back with me, DJ Aline. And DJ Fah dalam Love Yourself. Yes, untuk semua yang macam baru je dengar Love Yourself ni, lepas tu dah tengok poster, dah kenal dah siapa betulnya guest. Selamat datang. Yes, selamat datang. Kami ucapkan terima kasih sebab datang. Macam nak balik. Okay, kita nak teruskan kita punya soalan-soalan tadi tu. Dan tadi kita dah tanya sama ada memang join sebagai fencing sport ni sendiri memang minat sendiri ataupun kena paksa dengan parents ke? Kena juga ambil ni. So, tadi macam Aisyah tadi dia kena rekrut dengan ni kan komiti. So macam mestilah tapi rekrut tu memang university ke macam macam mana ya, sebab saya ni bukan orang sport sangat. So bila bila masa ni orang apa? Lebih suka duduk kat katil lah cerita dia. Okay, so mesti yang 3K tu kan, kuliah, kelas, of course. Masa sekolah dulu pun tak join sport sangat. Setakat sports pun Taekwondo tu pun sebab kena paksa dengan mak. Lepas tu tak join ni dah? Tak teruskan Taekwondo? Tak, syarat dia dengan mak habiskan Taekwondo sampai black belt, lepas tu dah boleh berhenti. So saya dah habis dah sampai black belt. So bila masa UIA ni fikir takkanlah nak duduk kat katil saja kan, kena cari benda. So bila dapat tahu pasal fencing macam seronok juga. Curiosity pun satu, and then fencing bukan benda yang biasa orang cuba. So I thought okay, why not something different. Tu yang tergerak hati. Kalau sis Ahna pula macam mana? Saya sebab masa kat sekolah dulu semua orang kan wajib masuk club kan untuk koko. Lepas tu saya macam curious jugalah sebab tiba-tiba ada sekolah punya fencing team dulu lah. Lepas tu ada sini yang macam buat demo juga. So saya macam interested lah kan. Lepas tu saya dah ajak kawan-kawan juga and then sama-sama join ramai-ramai. So starting dari situ lah. So terus sambung. So sampai sekarang bila dah masuk uni pun macam sebab tahu ada. Jadi saya join lah cakap. Jadi kalau anda kata lah kan, kalau tiba fancy ni tiba-tiba macam memang tak establish lagi kat UIA ni, agak-agaknya sis Ahna awak dah join apa? Saya mungkin akan establish fencing club. Wow. Kita nampak lah dekat situ dia memang minat dia. Kalau sis Aisyah pula macam mana? Kalau tak join fencing ni nak join apa? Taekwondo lah. Tak sanggup lah jadi taekwondo. Sebab yelah dah sampai black belt kan. So macam nak teruskan lagi tu pun macam itulah tu exam dia lagi. Betul kan, masa exam kena bayar macam tak apalah, cukup lah dah sampai black belt. Lepas tu memang teruskan dengan 3K ke ataupun macam mana lain? Ada backup plan. Okay, apa backup plan tu? Cari sports lain. Okay, tak nak saya spesifikan lah. Kalau boleh nak swimming. Tapi swimming kan dia macam susah sikit nak masuk. Ada ni ke? Ada kriteria adalah syarat yang dia nak. Mesti ada syarat dia. Sebenarnya tak tengok sangat pun. Tapi saya pun tak pernah sangat. Masuk swimming. Sebab itu lah. Zero tau swimming. Nak terapung pun tak boleh. Kenapa? Fah selalu kat bawah ke? Macam masuk dan terus. Okay, so macam yang sis Ahna dan sis Aisyah kita dah share, diorang pernah masuk apa competition kan. So why not share sikit dengan kita orang macam mana bad experience, macam bad or apa good experience kan. Macam sis Aisyah kata first time. So macam mana rasa first time tu, and sis Ahna pun dah tiga competition. So apa kata share kan? Ya Allah, first time masa mula-mula sampai kat venue tu. Dekat mana tu? Venue masa tu dekat Nila University. Tahun ni pun kat Nila University juga. So masa sampai tu kira UIA punya team lah yang paling ramai.
So, okay, mula seronok. Okay. Lepas tu bila masuk hall, nampak yang pro-pro tu kan, nak tengok dia orang warm up pun macam seram. So, kita orang macam betul-betul baru belajar basic, sangat-sangat basic. Mm. And then dia orang ni warm up pun nampak macam dah biasa buat semua tu. Kita orang pun tak tahu macam nak warm up sebenarnya. Bila kat masa competition macam nak warm up tu, kita orang tak tahu. Tengok orang buat, rasa cuak semua ada. And then bila nak pakai gear, nak pakai baju je pun rasa macam senggelabah pula. Masa training tu elok je nak pakai baju. Tapi bila sampai kat venue tu terus tak boleh nak fikir. Yelah, nak pakai baju tu dia ada macam step nak masuk sini. Ada selain dia. Okay, kalau nanti kita dengar dulu experience. So lepas tu, tahun lepas saya main EP. Satu lagi Padang lah. Main EP. Lawan 3 kali rasanya. Tapi 3-3 kalah. Sebab 3-3 pro. Dia macam mana lawan tu? Satu round 3 minit. Satu round 3 minit. Kalau lebih 3 minit out macam tu? Kalau lebih masa 3 minit tu kena dapat 5 point. Tapi kira macam setiap step yang kita contohnya macam kita lawan opponent tu dapat 1 point. 1 point macam tu tak? Okay. Menarik sebenarnya. Tapi saya sampai far pun speechless dah. Macam mana dah buat dah 3 minit. Tak, 3 minit rasa macam sekejap je kan. Tapi bila tengah main tu, ya Allah, semput dia. Kaki tu sangatlah. Stamina pun tak juga. Lebih kepada speed juga. Kan, sebab korang cucuk kan dia. Macam scary. Sebab dalam masa 3 minit kena 5 point. Siapa cepat dia dapat. Dah dapat 5 point habis game. Kita tancap cucuk-cucuk. Tak ada macam mana. Itulah salah satu soalan kita yang akan kita tanya nanti. Kalau nak tahu macam mana diorang cucuk ke, pernah luka ke. Itu soalan nanti, sabar dulu, sabar. Kita nak tanya apa pendapat parents kepada Ahna pula? Parents saya sangat supportive. Daripada sekolah, diorang akan hantar training. Tapi ni sebab dah uni, so macam independent sikit lah. Training dekat UIA. Lepas tu kalau ada nak pergi center coach, sebab coach ada offer siapa nak pergi center dia on Saturdays, boleh juga. So, tak payah. Tidak inclusive sekali. So, Ana akan try macam guna public transport and also macam tumpang-tumpang kawan. Tapi daripada segi sponsorship, memang semua parents lah. Alhamdulillah. So, Ana dah lama kan dalam, orang kata apa, dalam bidang ni? Bidang kan, dalam bidang sukan ni. Mesti ada baju sendiri tak ada? Ada. Ada kan? Tapi dah cakap. Dah lengkap dah. Lepas tu memang baju tu memang satu je baju ke, ataupun akan satu ada memang macam contohlah macam ada 5 pasang baju ke tu tak ada lah. Dia macam satu pasang sebab memang sebab kalau main pun tak selalu kan. Selalu satu hari dah habis dah lah. Okeylah. Boleh tak share macam berapa kos baju tu dengan helmet ni? Helmet kau. Lewat macam apa ni? Pengen naik motor. Insya Allah. Yang tu topeng, mas. Tak panggil helmet. Okey, mas. Saya rasa mungkin sampai kot lebih 1,000. Sebab macam lebih 1,000? Sebab seluar saja 200, jaket saja 200. Setiap isu saja 200. Siapa punya tu? Apa tu? Pedang. Pedang lah. Umur 200 lah. 100 lebih. Masa Anam beli masa tengah murah. Sekarang dah naik harga. Biasa dah. So, siapa yang rasa macam nak invest tu, boleh invest-invest in equipment sebenarnya. Sebab harga dia sentiasa naik every year. Sentiasa naik? Tak pernah turun. Kenapa dia memang sentiasa naik tu? Sebab manufacturer macam sikit. And then, dia ada macam piawaian dia. So, memang tak banyak manufacturer boleh produce macam tu je. Sebab satu mahal. Siapa nak jatuh, sediakan duit anda, okey? Janganlah sedia. Lah. Kalau memang minat, coach ada kan, sediakan kan? Tapi jangan risau, IAM Fencing Club, coach semua provide. Memang semua provide. So, kalau siapa yang memang minat nak join tu, jangan risau pasal baju dulu. Okay, nanti dulu training dulu macam mana. Kalau rasa memang dah boleh pro lah lepas ni, start beli sikit-sikit-sikit-sikit. Kan? Saya nak teringin nak tahu kan macam even korang pakai apa ni tadi, mask mask tu ataupun
kecil lah. Buka sikit. Belik sikit. Apa dalam sukan ni, dalam fencing ni, okay, apa yang ham yang korang boleh terima daripada, maksudnya tak ham yang paling teruk boleh jadi waktu competition? Ha. Susah sangat nak tanya soalan ni. Belik ayah. Kalau untuk saya, sebenarnya injury tu datang daripada training. Sebab tak jaga distance. So kalau dia rapat sangat dengan opponent, pedang opponent tu boleh kena saya lah. So selalu dapat lebam. Setakat ni cuma lebam je lah. Setakat ni cuma lebam. Tak ada dia hujung dia tak adalah tajam. Hujung dia tak tajam. Dia macam tumpul ada spring. Dia macam ada surface. Tapi dia keras. Sebab kalau dia cucuk-cucuk dia macam apa? Ada macam bengkok pedang dia bengkok. So kita memang tak ada apa-apa lah. Just macam lebam je lah. Lebam pun sakit juga kot. Lebam sakit lah. Masa juga lebam tu sebenarnya. Berapa banyak kali kena lebam tu selalunya? Ke memang macam tu macam main satu hari tu kena lebam sampai 5? Tak ada lah. Selalunya lebam tu kalau orang baru dia tak pandai jaga distance. Kalau dia dah pro, insyaAllah lebam tu tak ada lah. Kalau macam Ana, yang kena setakat macam, saya just bruises jugalah. Lebam. Tapi macam ada senior kami, dia ada macam injured tendon ke ligament. Itu sebab training lah. Training juga. Semua sebab training lah. Bukan sebab macam, competition. Kena pandai macam jaga diri. Tak boleh push sangat time training. And then, tu je lah. Tapi Ana pernah sekali tu, Ana terselio. Tapi macam bukan sebab competition lah. Sebab tengah training. And then masa time competition tu dia sakit. Tengah sakit lagi. Effect lah. Macam tak boleh nak gerak sangat. Susah nak fokus. Tapi tak takpelah, pengalaman kan. Pengalaman mematangkan kita. So kiranya memang setakat ni injury tu cuma masa training je lah. Tak ada masa competition. Competition dapat injury pasti sangat jarang. Dia selalu injury masa training sebab you put stress on your body. So at one point memang akan sampai limit, badan tak akan tahan. Sebab yelah, macam competition kan, kita berlawan dengan musuh. Musuh tu kadang-kadang kita tak kenal pun dia siapa kan. Macam itulah, jenis pula je. Kalau pula jenis musuh yang memang aku nak menang juga, aku nak menang. So dia macam dia nak lukakan kita kan pun nak kan. So setakat ni tak ada lagi lah. Tak ada. Okay, maksudnya memang semua fencers ni baik-baik lah sebenarnya. Sebagai fanat kan, kalau main benda ni macam tiba pernah termasuk tertusuk kan? Dia overthinking sangat. Sebab tu ada mask. Ada. Mask tu sebenarnya besi. So memang tak boleh tempus lah. Tak. Mask tu berat jugalah bila pakai tu memang. Panas tau. Panas. Pula tak panas. Tak ada rasa angin. Mesti ada angin sikit. Tak ada. Oh my god. Dia macam betul-betul kena rapat dekat muka. Sebab tu main 3 minit je ke? 3 minit. Macam 3 minit lepas tu rehat. Lepas tu 3 minit lagi ke? Macam starting from quarter finals je 3 minit rest. Sampai dapat 15 points. Tapi kalau macam yang biasa, yang before quarter finals tu 3 minit je lah. Okay, kita nak teruskan dengan soalan yang lain. Tapi kita berehat sementara. Okay, bagi Fah ni hilang nervous dia sebenarnya. Sebab dia macam daripada tadi fikir benda tau. Takut lah. Nampak nervous biasa lah. Okay. So, kembali selepas ni. Ayah-ayah. Your Campus Radio. Hai, kembali lagi dalam segmen Love Yourself bersama saya DJ Fah dan DJ Ali. Ya, saya di sini. Okay, so kita proceed lah. Kita nak proceed teruskan dengan soalan kita tadi. Okay, apa dia Fah? Okay, so dalam sukan fencing ni pun tak nak tahu Melayu. Dia ada nama Melayu juga. Lawan pedang. Lawan pedang je lah. Okay, so okay, dalam sukan lawan pedang ni kan. So ada tak macam special basic yang korang kena tahu? Maksudnya untuk korang kena mantap kan dalam sukan ni. Basic footwork je lah. Footwork tu macam moving forward. Atau dia punya term dia mache. Moving backwards, rompe. And then attack, launch. So korang practice benda tu je lah. Itu basics. Lagi ni? So ada macam banyak pula kan. Yang stand tu unguard. And unguard. Unguard tu dia macam position, starting position kita lah. Itu starting position untuk kaki ke macam mana? Apa starting position macam mana tu? Macam sebelum lawan dia macam angkat untuk kaki. Dia kaki. Untuk kaki lah. Kaki also tangan juga lah. Kaki, tangan. Actually memang keseluruhan badan lah. Tapi mostly orang kaki sebab kita gerak cepat kan. Okay. So ada tak push korang macam specialist
macam healthy diet tu khas untuk ni je fencing punya player. Coach kita orang dia diet macam baik. So macam makan dia, nyamu benda. Dia tak straight makan. Tak straight lah. Yelah kot lah macam dekat-dekat dengan competition. Eh tak boleh makan makanan tak pedas. Tak boleh makan. Ex-president kita orang dia tak boleh makan ais. So ais penat kan kan. Mm-hmm. Dia yang cakap lah. Tapi macam kalau macam sebab nak senang-senang kan biasa kan kita tajam pun memanfaatkan. Tajam so benda walaupun rambut dah tetap. Sebab nak pakai mask. Kan nak pakai kacamata kan? Macam mana ya? Kau pakai lens. Sebab saya tak pakai contact lens. So kadang-kadang pakai je dengan kacamata sekali. Bila dah rasa tak selesa, cabut kacamata. Sebab kan lepas. Panas kan? Dia macam mesti akan memang berasap. Beruap sebab macam mana, rambut saya tak teruk sangat. Jadi setakat nak nampak orang depan, dalam orang depan tu boleh lagi lah. So kalau yang kalau rambut teruk tu memang digalakkan pakai lens. Okay, so kita nak tanya juga macam dalam sukan lawan pedang ni, dia kan macam perlukan kelajuan, perlukan ketangkasan tu kan. Ada tak macam cara macam mana sis Ahna dengan sis Aisyah ni kekalkan stamina tu? Macam pada Ahna rasa macam kena sentiasa macam consistent training. So dengan consistent training ni kita memang bolehlah polish kita punya speed, kita punya agility semua. Lepas tu rasa macam kalau once in a while fancy club kita orang akan buat fitness test. Fitness test. So fitness test macam mana tu? Dia macam ada banyak-banyak station and dia akan cover mostly macam dynamics. Adalah exercises. Lepas tu korang ni ke pusing-pusing? Satu berapa lama. So time tu lah korang set record ke apa semua macam tu. Betul lah. Okay, tahu sikit ke? Okay, lepas ni bolehlah serap dia masuk. So kita nak tahu jugalah macam selepas dah join competition, dah banyak sangat join competition ni, mesti tahu macam mana cara untuk Share. Boleh tak sharekan cara macam mana nak bagi macam musuh kita tu rasa down, rasa macam kita ni pro. Rasanya lebih baik Ana yang jawab. Tapi boleh je kalau Aisyah nak jawab kan. Kena confident lah, no choice. Always kena confident. And if rasa tak boleh menang pun, at least dengan confident dia boleh gerak ke depan laju-laju. So opponent tak sempat nak balas. Itulah yang kita nak tu. Gerak je. Asalkan pedang tu kat depan tu boleh kena opponent sudah. Okay. Ada kelebihan tak sukan ni untuk orang yang tangan panjang? Of course. Tangan panjang, kaki panjang. Tinggi, tangan panjang. Tangan panjang curi kan? Okay, kalau sis Ana pula macam mana? Macam Ana, ni salah satu yang Coach Fairuz, coach team kita orang ada bagi tips. Dia kata jangan ambil tahu pasal pihak lawan. Opponent tu, even tu, so kalau kita tak ambil tahu, kita takkan nervous kan. Kalau kita tahu, alamak dia Singapura punya national player lah. Nanti kita rasa gemuruh kan. Jangan search pasal dia. Jangan tanya orang. Tengok dia macam biasa je. Dia rasa atas piece tu, yang opponent ialah, opponent kita ialah diri sendiri sebenarnya. Okay, so nak tahulah juga macam mana korang punya peraturan dalam permainan. Macam mana nak gain point tu tadi kan, 5 point tadi tu macam mana? Okay, so dalam fencing ada 3 jenis pedang. Ada epee, foil dengan sabre. Ketiga pedang ni kalau dapat point pun lain juga target area badan dia. So kalau untuk epee, kalau nak dapat point, pedang tu kena apa? Seluruh badan. Target dia seluruh badan. So tak kisah asalkan pedang kita kita punya ni. Tak kisahlah tangan ke kepala, kaki ke, dia memang nampak seluruh kaki badan. Kaki pun boleh jadi. Sebab dia seluruh badan. So asalkan pedang tu kena opponent, dapat markah. Okay, kita dapat markah. Kalau untuk foil dia target dia torso je, tapi tak termasuk sleeves. Dia macam daripada sini, memang badan daripada sahajalah. Bawah leher, depan dan juga belakang. Itu? Untuk foil. Untuk foil dia siapa cucuk dulu. Tapi dia ada macam rules priority dia lah, technical rules. Okay, pernah tak kalau macam masa tengah competition tu tiba-tiba tersalah step, lepas tu terbuat salah, coach marah ke, pernah tak?
Tak pernah. Macam tak sempat nak kena marah. Gerak-gerak-gerak okey dah habis. Sebab kalau macam main badminton ke apa kan, kita ada step-step dia juga kan. Kalau salah step nanti kan keluar daripada court tu kena marah dengan coach kan. So setakat ni tak sempat kena marah lah. Tak sempat kena marah. Tapi macam kalau tengah break nanti coach ada pesan lah, oh, dia ni buat macam ni, jadi awal lah macam ni, macam dia bagi counter moves lah. Macam mana nak lawan orang tu. So nak tahulah kan, sebab macam tadi sebelum join fencing masuk taekwondo. So ada tak taekwondo, fencing, silat, benda tu apa beza martial arts ni kan? Kemudian memang sama level je sebenarnya. Senilah adalah kelainan dia, sebab fencing is more on skills. You skills, speed and stamina tak juga, tapi kekuatan otot. Sebab macam mana, bila nak lawan, kita kena position badan tu ada spesifik. So you kena duduk macam tu lama-lama. So kalau you tak ada kekuatan otot, nak duduk lama-lama macam tu 3 minit pun susah tak sebenarnya. Larat. Memang takkan larat. So maksudnya kalau dah memang menggunakan kekuatan otot ni, selalunya range umur berapa yang selalu main, yang boleh lagi main? Maksudnya main mungkin macam ke dia, umur 30 lebih dah tak boleh main lah. Coach kita ada main lagi juga. Kalau dia dah start lama mungkin untuk dia kuat. Betul juga kan. Okey, tak adalah, mungkin sebab macam kalau dah tua dah tak larat kan, macam contohlah dah 40 dah macam tak adalah. Kalau dah 40 tu macam mungkin dah kuat otot dia sikit. Mungkin dah tak ada dah kat situ. Kalau kita nak tahu lagi pasal club fencing di UAE ni, stay tune bersama kami IIMFM, your campus radio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, welcome back. Okay, hai. Kenapa marah? Okay, so kita nak teruskan dengan soalan kita. So biasalah dalam korang info dalam sukan ni, korang mesti ada orang kata future plan, harapan korang untuk diri korang sendiri pada masa yang datang, atau even untuk club fencing. Ada tak? Nak dulu. Yang boleh je nak osong pun boleh. Macam Ana harap dalam masa terdekat ni IIM fencing team boleh macam menang national tournament. Insya-Allah. At least the goal in Sukip ke jadilah. Amin. Okey, kalau sis Aisyah pula macam mana? Untuk Aisyah, my goal is for IIM fencing team untuk berkembang. We need more members so that this team will continue in the future, and so that fencing is established in IIUM. So boleh lah one day, you know, IIM ada fencing team yang kuat. Fencing je UAE. Fencing je UAE. Sebab sekarang kan debate kan UAE kan, bukan tambah fencing kan. Dan Ali nak tahu jugalah apa yang Sis Ana dengan Sis Aisyah akan nampak diri sendiri dalam masa 5 tahun akan jadi apa nanti? Oh, kalau macam Ana, hopefully Ana adalah menang. Ada apa-apa battle, okeylah, Ana dah cukup bersyukur lah. Kita doakan supaya Sis Ana capai impian dia. Yes, kalau Sis Aisyah pula macam mana 5 tahun akan datang? Hopefully ada confidence lagi nak join competition lah. Sebab sekarang dah jadi member kan, so kena join competition juga. Lepas tu sekarang nak study semua kan, so hopefully ada masa lagi nak join competition. Itu yang paling terdekat lah. Okay, jadi kita nak tahu jugalah rasa-rasanya fencing ni, sukan lawan pedang ni, boleh tak sampai boleh dikomersialkan dan juga boleh di-internationalize-kan ke luar negara. Mungkin boleh berkembang lagi dan lagi. Dapat? InsyaAllah boleh, sebab IIM dah hantar tim untuk ASEAN University Championship tahun ni kan? Tahun ni. Tahun ni. So dalam kedudukan berapa dapat tak kedudukan FSC UIA? Tak ingat lah. Tapi dia ada yang individual punya ranking. Setakat ni highest Ana rasa. Highest apa? Sable kan? Sable. Sable daripada mana? Dia memang UIA lah.
Parah. Sure lah, sebab dia awal tahun pun tak ingat lah. Okey, tak apa. Tapi janji memang, janji kita tahu yang fencing ni memang akan berkembang kan. Berkembang lagi dan lagi. InsyaAllah. Ada tak macam final words, final advice untuk siapa-siapa yang nak join fencing ni? Mungkin boleh promote IG ke? Okay, IG kita orang is IIUM Fencing Team. Small letters. And sesiapa saja yang nak cuba benda baru, or you know, budak lelaki yang dulu-dulu kecil-kecil main pedang kan, sekarang siapa nak main pedang betul-betul, bolehlah join IIUM Fencing Team. Memang kena lelaki je ke? Tak ada perempuan boleh. Tapi itulah, budak lelaki kan selalu ada impian nak main pedang kan. Sekarang bolehlah cuba. We always welcome new members. And korang-korang macam nak discover macam another side to yourself, nak tingkatkan confidence diri tu, bolehlah join juga. Okay. Lepas tu ada tak macam syarat-syarat atau kriteria yang diperlukan masa tak apa, mungkin registration, mungkin ada buka bila tarikh-tarikh untuk register bila tempoh baru? Kalau ikutkan tarikh sebenarnya dah tutup, tapi kami still welcome new members, siapa yang nak, sebab macam sekarang ni we are in dire need of new members. Takut tak ada pelapis je lepasnya. So macam kita orang terima jugalah. Lepas tu kalau rasa minat tu terus join je. Macam sis Ana kan, sis Aisyah memang nampak masa dia sesuai. Kena ada new generation lagi, kena ada sambung. So trainings kita orang every Monday and Thursday nights, pukul 8 sampai pukul 10 malam dekat Female Sports Complex. Female Sports, okay. Kalau macam Female Sports tu, brother pun boleh masuk juga kan? Boleh. Yelah, manalah tahu. Macam student yang baru nak join ni, dia nak datang tapi macam Boleh masuk. Sebenarnya memang boleh masuk. Boleh. Okay. So kita rasa sampai situ dah sajalah. Dan Alin rasa sangat-sangat bangga. Dan I rasa macam acknowledge sangat-sangat. Macam banyak sangat information yang kita dapat. Sebelum ni macam tak tahu pun fencing ni apa benda sebenarnya ni kan. Sebab tahu, yang kita tahu baru hari ni Alin tahu yang lawan pedang ni sebenarnya macam ada banyak rules dia semua. Itulah dia. Sekian. Terima kasih kerana jemput kami. Terima kasih sebab datang dan terima jemputan kami. Terima kasih juga sudi share knowledge. Okay, so kepada siapa yang nak tahu siapa tetamu kita pada minggu hadapan, siapa Fah? Tak ada spoiler kat sini. So kalau nak tahu, kena teruskan stay tune IIUMFM. Lepas tu kena tengok sekali lah IG. So Fah, IG kita apa? IG kita personal ke apa? Apa? Dilarang buat promote diri. Okay, follow IG IIUMFM. Yes, Facebook IIUM.FM, Your Campus Radio, dan juga Twitter IIUM_FM. Teruskan bersama dengan kami di slot Love Yourself bersama saya DJ Aileen. Dan saya DJ Fah IIUMFM. Sabar. Pukul 2 sampai 3 petang. Hanya kalau ada apa-apa perubahan, kita bagi tahu. Yes. Bila tutup ni? Okay, IIUMFM, Your Campus Radio. Assalamualaikum.